hadirin yang dihormati sekalian. Majlis ini diadakan untuk meraihkan pertama 59 orang pelajar MJM. Terdiri daripada 39 pelajar darjah YPM dan 20 pelajar darjah JPA, iaitu kumpulan akhir di bawah kendalian YPM. Kedua, pesyarah-pesyarah dari Jepun dan tempatan yang telah berkhidmat di MJM yang akan tamat tempoh di MJM kebetulan pada 31 hari Mac 2021. Selama 32 kakitangan di bawah MJM ini telah banyak menyumbang jasa, bakti, keringat dan budi dalam memastikan pendidikan akademik dan pentadbiran program MJM ini dapat dilaksanakan sebaiknya setara dengan kualiti keperluan standard universiti pun turut diraihkan terhadap. Yang berhormat Datuk Tuan-Tuan Puan-Puan hadirin yang dihormati sekalian, pada keterbatasan masa ini, izinkan saya mengimbau sedikit program pendidikan kerjasama dua negara antara Kerajaan Malaysia dan Kerajaan Jepun ini. Program dana pendidikan tinggi GPPT MJM ini telah pun bermula semenjak tahun 1963, iaitu telah melangkau 28 tahun lamanya. Ini selari dengan perasaan dasar pandang ke timur yang telah diperkenalkan oleh kerajaan pada waktu itu. MARA melalui Yayasan Pelajaran MARA YPM telah dilantik sebagai pelaksana operator program MJM, Malaysian Japan Higher Education Program, kerjasama pendidikan kerajaan Malaysia Jepun G2G yang menyediakan pengajaran penuh kepada pelajar yang mulanya dikenali sebagai CAP 1 atau DPPT 1, di mana dana pinjaman pendidikan tinggi ini fasa pertama telah berjaya melahirkan selama 291 graduan di dalam sarjana muda Fitra. Pelaksanaan fasa kedua 1999 hingga 2009 berjaya melahirkan 349 graduan, manakala fasa ketiga HAP 3 di 2005 hingga 2015 berjaya melahirkan 466 graduan ijazah sarjana muda kejuruteraan, 83 graduan ijazah sarjana dan juga kedoktoran sampai 14 orang. YPM telah diberi kepercayaan untuk melaksanakan program ini pada fasa seterusnya melalui program MJM bermula 2011 hingga 2023 menggunakan peruntukan kerajaan Malaysia sebelumnya. Pelaksanaan program MJM ini melibatkan tempoh pengajian selama 5 tahun pengajian, 3 tahun di Malaysia peringkat diploma dan 2 tahun peringkat ijazah di Jepun. Melalui pelaksanaan MJM ini, MARA melalui BKL telah diberi kepercayaan dari pihak kerajaan Jepun bagi pentaulihan program diploma di Malaysia, diploma fitraan, sebelum melanjutkan pengajian peringkat ijazah di Jepun, manakala tempat pengajian dan kemudahan infrastruktur kemudahan menggunakan institusi MARA, iaitu MARA Japan Industrial Institute MJII Kampus Sukar. First and foremost, I would love to congratulate MARA, UNIKL, Kedahan Malaysia for initiating this beautiful program. Nevertheless, Nasa pandang ke Jepun, pandang ke Timur. If you look there, why Jepun transform themselves? They have a very unique culture because of Meiji Emperor Marai in 1868. Jepun was very feudal at the time, but in 1868, the Meiji Emperor decided, at that time there's a lot of banyak faktor-faktor luaran yang mengacau kenderaan negara dia pada ketika itu. Dan Jepun diperintah, not by the Emperor, by the Shogun or the Samurai. Oleh kerana raja ini berani, dia mula menghantar anak-anak Jepun ke Europe in 1868. 20 years later, Jepun transform. Kita mula in 1933. What happened to Japan in 1868
natural life, saya tak boleh menyangkal 1,850 orang ini boleh mengubah the value system yang ada pada kita. Jadi cabaran, you can do your engineering anywhere in the world.